Okey, kita sambung nombor enam. Soalan nombor enam, try perlis ya. Eh? Okey, Raja Du menunjukkan dua garis lurus pada satu sata kartes. Okey, garis lurus pertama awak tengok tu Y sama dengan 3X tambah 4. Ha, yang ni yang pertama. Oops. Okey, yang ni pertama. Okey, yang kedua Y sama dengan QX tolak 6. Yang kedua. Pertama, kedua. Okey. Kedua-dua garis lurus itu adalah berserenjang yang ni. Info ni sangat penting, berserenjang. Bila berserenjang, awak mesti terus uh, awak punya awak uh, punya minda awak tu terus. Kalau berserenjang, mesti ada kaitan dengan kesurunan. Kesurunan dia M1 darab M2 dapat negatif 1. Okey. Next, uh, soalan dia. A, eh, nyatakan nilai Q. Okey, persamaan pertama. Y sama dengan 3X tambah 4. M dia berapa? Ha, ya, yang ini adalah bentuk Y sama dengan MX tambah C. Jadi M dia adalah 3. Okey, persamaan kedua. Tengok persamaan kedua. Y sama dengan QX tolak 6. Jadi M dia berapa? Dia pandai. M dia adalah Q. Jadi hubungan dia berserenjang kan? Ha, kalau berserenjang M1 darab M2 dapat negatif 1. Apa buatlah formula tu? M1 darab M2 dapat negatif 1. M1 dia adalah 3. M2 dia adalah, adalah Q. Sama dengan negatif 1. Jadi Q sama dengan negatif 1 per 3. Okay, so dah dapat nilai Q. Okey, selesai untuk A. Okey, sekarang kita tengok untuk B. Cari koordinat F. Okey, yang ni banyak kali dah diulang-ulang. Okey, bila F ni dia bersilang antara dua garis tu kan? Garis yang pertama, Y sama dengan 3X tambah 4. Garis yang kedua adalah Q tadi kita dapat negatif 1 per 3X tolak 6. Okey. Negatif T1 per 3 ni kita dapat Q tadi tu. Ingat tak? Ni ni. Ha, Q sama dengan negatif 1 per 3. So masukkan nilai dia. Okey. So bila dua garis ni bersilang, dia jumpa dekat F. Bila dia jumpa dekat F, bermaksud dia jumpa dekat titik yang sama. Jadi kita kena buat persamaan serentak. Ha, baru boleh dapat titik F tu berapa. So kita buat persamaan serentak ni kita guna kaedah Hmm, kaedah pergantian boleh, kaedah penghapusan pun boleh. Jadi, cikgu guna kaedah penghapusan. Ha, bila kaedah penghapusan, kita tolak persamaan satu, tolak persamaan dua. Okey. Persam... Okey. Persamaan 1 tolak persamaan 2. Ha, macam ni je senang. Y tolak Y dapat kosong. Ha, senang je kan? Okey, 3 tolak 3 tolak negatif 1 per 3. Awak tekan je lah kalkulator awak tu. 10 per 3X. 4 tolak negatif 6. Maksudnya tambah 10. Ha, tu. 4 tolak negatif enam Dapat positif sepuluh So X ni bawa ke sini Okay, tak suka X bawa sana 10 tu pindah sana 10 tu pin, 10 ni Ini okay, pindah dulu Dapat negatif 10 Sama dengan 10 per 3 X ha, Okay ha, Yang ni pula pindah 3 darab, negatif 10 dapat negatif 30 sama dengan 10X. So, dah dapat X. Negatif 30 bahagi 10. So, X sama dengan negatif 3. Okey, soalan dia minta. Okey, koordinat kan? Kita dah dapat X. Koordinat mesti ada Y. Okey, jadi untuk dapatkan Y... Ha, ni kita guna penggantian pula. Nak dapatkan Y, kita guna penggantian. Okey X tadi dapat negatif 3. Jadi, Y sama dengan 3 gantikan negatif 3 kat sini. So, Y sama dengan 3 dan negatif 3, negatif 9 tambah 4. Y dapat negatif 5. Disebabkan soalan minta koordinat bagi jawapan awak dalam bentuk koordinat iaitu negatif 3, negatif 5. Okey, ni F. Okey, faham? Okey, bagus. Okey, so kita terus kepada soalan yang seterusnya. Soalan nombor 7. Okey. Okey. Garis lurus X per Y tolak Y per 8 sama dengan 1. Memotong paksi X di P dan paksi Y di Q. Okey. Okay. Jadi, kalau tak tahu, awak try lakar. Okey. Dia kata, memotong paksi X di P. Maksudnya kat sini P. So, sekarang paksi Y. Kita tak tahu paksi Y dia positif ke negatif. Awak tengok kat sini. Negatif kan? Jadi, negatif dia potong dekat negatif. Sini Q. Maksudnya P ni koordinat dia kosong. 6, kosong. Q ni koordinat dia kosong negatif lapan. Macam mana pula cikgu tahu dia punya titik dia? Ha, ingat balik bentuk ni. Okey, ingat balik bentuk ni kapal terbang lalu awak ingat kan kat kelas pun kapal terbang lalu okey okey bentuk ni adalah x per pintasan x tambah Y per pintasan Y sama dengan 1 ha, Jadi X per pintasan X 6 tu pintasan X ha, Sinilah 6 dia Negatif 8 tu pintasan Y. Ha, so, dapatlah titik Q dia. Okey, so sekarang dia nak cari kecerunan garis lurus. Kecerunan garis lurus iaitu kecerunan sama dengan negatif pintasan Y per pintasan X. So, negatif, negatif 8. Pitasan Y ni negatif 8. Pitasan X ni adalah 6. So, dapat 4 per 3. Kecerunan kena permudahkan. Okey, selesai. Senang kan? Okey, soalan B. Persamaan pembahagi 2 sama serenjang garis lurus itu. Apa maksud pembahagi 2 sama serenjang? Okey. Tadi cikgu lukis graf tu. Ha, tu part C eh. Okey, dia punya line dia macam ni tadi kan. Sini P, sini Q. Okey, sekarang bila dia kata pembahagi dua sama serenjang, dia ada titik, ya titik tengah. Ha, titik tengah dia, cikgu buat line ni. Ha, sini titik tengah dia titik tengah dia bila pembahagi dua sama serenjang dia mesti sudut tegak. Ha, yang inilah dia nak suruh cari persamaan garis ni apa dia. Ha, jadi kita dah, dah tahu tadi kan. M, P, Q kita dapat um, 3. Macam yang awak tahu. Kecerunan dia M1, M2. M1 darab M2 dapat negatif aktif satu kan. Ha, jadi M yang baru untuk serenjang tu kita akan dapat negatif 3 per 4. Satu lagi masalah kita kena cari apa titik tengah dia ni. Ha, so nak cari titik tengah dia. Okey. P ni tadi koordinat dia apa ya? Eh? Okey P ni 6 0. Q ni tadi koordinat dia 0, negatif 8. So, nak cari titik tengah. Titik tengah, eh. Titik tengah. Titik tengah sama dengan 6x tambah x bahagi 2 untuk pasti x. Untuk y dia 0 tambah negatif 8 bahagi 2. So, enam bahagi 2, 3. Negatif 8 bahagi 2, negatif 4. Okey. Okey, dah dapat titik tengah. Baru kita buat persamaan dia. Guna rumus Y tolak Y1 sama dengan X M, X, tolak X, 1. Ni rumus dia. Y, tolak Y, 1. Sama dengan M, X, tolak X, 1. Okey. Y, tolak negatif 4. Sama dengan M dia, negatif 3 per 4. X, tolak X. Dia adalah 3. Okey kembangkan dia. Y sama dengan negatif 3 per 4 X. Negatif-negatif positif. 9 per 4. Negatif 4 ni positif kan? Ha, jadi bawa ke sini jadi tolak 4. Selesaikan. Kita akan dapat. Y sama dengan negatif 3 per 4 X tolak 7 per 4. Okey, selesai soalan nombor 7. Okey, soalan nombor 8. Raja 3 menunjukkan vektor OR, OS, OP dan PQ yang dilukis pada grid segi empat sama yang bersaiz 1 unit. Diberi OR, R sama dengan R, OS sama dengan S. Cari OP. Bila ada modulus tu dia adalah magnitude. Okey. Mac ni tak awak tengok ni. Okey, awak tengok. Uh, Raja ni OP. O pergi ke P. Jadi O pergi ke P untuk belah sini Untuk belah sini Satu unit kan Ni satu Untuk Belah ni Dia naik ke atas Satu, dua, tiga, empat, lima Lima unit So Terang pecah kan Satu kuasa dua Tambah Lima kuasa dua Punca kuasa So dapat punca kuasa 26 5.09 9. Okey, selesai. Senang mudah kan? Okey, soalan nombor 8B. Dia nak PQ dalam sebutan RS. Ha, so, tengok PQ ni macam mana nak jadikan sebutan RS. Okey. OR ni dia menghala macam gini kan? Ha, okey. Jadi kat sini kita boleh buat OR dia menghala sini. Okey. So sini adalah R. OS ni dia menghala macam gini. Ha, kita kena selarikan dia. Yang ini, selari lah dengan ni. Selari kan? Dia. Dia ini, ha, selari. Ah kan kan? ha, ha, jadi sini dua kotak ni S. Ah ha, sini sini S. Okey, dua kotak ni S. Dua kotak ni S. Ini pun S. Jadi ada berapa S? Ha, pandai. Ada tiga S. Jadi P, Q sama dengan P ke Q. Maksudnya P ke sini tambah sini. Arah dia berlainan. Betul? Betul. Okey, negatif 3S tolak R. Okey, jelas? Boleh faham? Okey, next. Kita terus ke soalan nombor 9. Okey, soalan nombor 9. Titik-titik P, Q dan R adalah segaris dengan P, Q. Sama dengan M, Q, R. Sama dengan P tolak. Eh, QRSP tolak 3M. Okey, jadi kat sini dia kata PQR segaris PQM. QRP tolak 3M. Okey. Okey, cari nilai PQ sama dengan 2 per 3 PR. Ha, layan je soalan tu. PQ dia apa? PQ dia dah bagi M. 2 per 3. Okey. PR ni masalah. Kita tak tahu. Okey. Jadi PR ni adalah. Apa tambah apa? PR adalah PQ tambah QR. Nampak ni? PR adalah PQ tambah QR. So PQ adalah M QR adalah P tolak 3M Jadi M tambah Ni darab masuk PM tolak 3M Okey. So dah dapat PR Masuklah kat sini M M tolak 3M berapa ni? Selesaikan siap-siap Ya betul Negatif 2M Ni saya tak buat tulis Negatif 2M Ok Negatif Mana dia Negatif 2M Tambah PM Ok so ke Ni bawa ke sini lah senang 3M sama dengan 2 darab masuk negatif 4M Tambah 2P M. Okey. Ah, so ada M semua. 3 sama dengan negatif 4 tambah 2 P. Jadi 3 tambah 4. Ah, 4 ni buat sini. 7 sama dengan 2 P. Jadi P sama dengan? Ya betul. P sama dengan 7 per 2 selesai nombor 9. Kita teruskan soalan nombor 10. Okey, untuk soalan nombor 10 ni senang je. Nyatakan nilai kodomain hubungan itu. Okey, ni ada set P. Yang ini adalah domain. Ha, jadi kat sini adalah kodomain. Ha, jadi kodomain dia adalah ha, set-set tu apa dia? A, B, C. Okey, selesai. Okey, soalan ni tanya, adakah hubungan tersebut satu fungsi? Okey, awak kena ingat, satu sesuatu hubungan tu dinamakan fungsi bila satu objek ada satu imej. Sekarang, satu objek dia ada berapa imej tu? Ah, ha, P dia tu ada tiga imej. Jadi, dia adalah bukan fungsi. Dia adalah bukan fungsi sebab objek P mempunyai mem, objek P ada lebih dari satu image. Okey. Selesai nombor 10. Okey, kita pergi soalan nombor 11. Soalan nombor 11. Diberi F songsangan. X sama dengan X tambah 7. Eh, X tolak 7. Okey, GX sama dengan X kuasa 2 tambah 9. X tak 25. Cari F 5. Okey. Yang ni F biasa. Sonsangan diberi. Jadi kita kena cari apa biasa dulu. Okey F. Sonsangan dia sama dengan X tolak tujuh. Ha, samakan sama dengan Y je kan. Okey X sama dengan Y tambah tujuh. X sama dengan F negatif satu X sama dengan X tambah tujuh. Jadi... Hmm, negatif 1 pula fx. Silap. Ok, fx sama dengan x tambah 7. So, f5 sama dengan 5 tambah 7 dapat 12. Ok, selesai. Ok, kita proceed soalan 11b. G, fx. Ok, tadi kita dapat fx sama dengan x tambah 7. G, F, X. Bermaksud kita guna, Okey, G kat luar kan? Ha, tapak dia G. Ha, setiap X dia tu kita gantikan dengan F. So G, F, X sama dengan X kuasa 2 tadi kita gantikan dengan F kan? Ya, X kuasa 2 tambah 9. X tolak 25. Okey, Aku ada yang keliru. Nah, ini kita gantikan dengan F. Ha, sini. Sebab objek dia F. Ha, jadi F dia adalah X tambah 7. Kuasa 2 tambah 9. Darab X tambah 7. Tolak 25. Pengembangan. X kuasa 2. Kembangkan dia. Tambah 14X tambah 49. Tolak 9x tambah 63. Ni tambah ni. Tolak 25. Okey, unit uh, dia punya simbol jangan salah. Ni pun tambah. Okey, selesaikan. Kita akan dapat x kuasa 2 tambah 23x tambah 87. Okey, soalan seterusnya. Soalan nombor 12. Okey, ada dua graf menyilang paksi X pada asalan. Ha, dia bagi dah asalan. Kosong, kosong. Lapan, kosong. Dia bagilah dah dua titik. A diberi GX sama dengan. 8x tolak x kuasa 2. Tentukan koordinat titik pusingan V bagi Gx. Okey, dia nak tahu titik pusingan. Okay, bila titik pusingan dia dekat sini. Sini. Titik pusingan dia dekat sini. Bila kat sini, awak terus jelah buat. Aa, pembezaan dy dx tu dapat kecerunan kan? Aa, dapat kecerunan. Aa, so kat sini, aa, bezakan dia. Bezakan dia ada prime. Saya nak bezakan dia. 8x jadi 8. 2 bawa ke depan jadi 2 x kuasa kurang 1. Dekat sini kecerunan dia sama dengan kosong. Okey, kecerunan dia sama dengan kosong. Jadi kosong. So dapat x dia sama dengan 4. Tak tahu kira. Okey, buat satu-satu. 8 -satu. sama dengan 2 x pindah sana. Jadi 8 bahagi 2 sama dengan X. X sama dengan 4. Ha, so, dah dapat X 4. Dah dapat X 4, masukkan X 4 ni dekat asal. G 4 sama dengan 8. 4 tolak 4 kuasa 2. Hmm, okay. So, 8 darab 4, 32 tolak 16. So, dapat 16. Jadi, Y dia 16. Okey, jadi koordinat uh, dia V adalah 4 dengan 16. Okey. Aha. Okey. Okey, boleh juga kita buat cara masukkan nilai. Okey, ini uh, salah satu cara lah. Okey, sekarang kita tengok B. Okey. Diberi bahawa nilai maksimum HX adalah 2 kali nilai maksimum bagi GX. Ha, so kita dah dapat tadi ha, nilai maksimum kat sini. Tadi titik pusingan dia adalah nilai maksimum kan? Ha, 4, 16. Okay, dia bagi tahu nilai maksimum dekat H ni. Ha, maksudnya nilai maksimum dia nilai dekat paksi Y. Ni 16. Dia kata nilai dekat H tu dua kali nilai dekat GX. Maksudnya 2 kali 16 kali 2 dapat 32. Jadi dekat atas ni ni adalah 32. Okey cari nilai HX dalam bentuk AX tambah B kuasa 2 tambah C. Untuk ini. Okey. Maksudnya nilai A. HX sama dengan AX. AX. Ha, ah tengah-tengah dia mestilah yang ni mestilah 4. Sama kan? X tolak 4 kuasa 2 tambah maksimum dia 32. So, kita nak cari nilai. Ada titik kosong-kosong dengan 8 kosong. Ah ha, jadi, ini adalah kosong sama dengan A. X dia kosong. Senang ambil titik kosong. Okey. So, kosong sama dengan A, 4 kuasa 2, 16 tambah 32. So, dapat 16 A tambah 32. Negatif 32 sama dengan 16 A. Jadi, A sama dengan negatif 2. So, dia nak buat balik dalam bentuk fungsi tersebut. Ha, nak bentuk dalam fungsi ni. Jadi, H. X sama dengan negatif 2. X tolak 4. 2 tambah 32. Okey, ni. Senang cikgu tulis kat sini. Okey. Okey. Ha, so inilah jawapannya. Okey. Faham?